Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pengguna MySyarikat. Terima kasih di atas sokongan anda kepada pihak MySyarikat. Saya Aina dari MySyarikat. Di dalam siri tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara untuk ubah status approval kepada close payroll di MySyarikat. Langkah pertama, anda hanya perlu log masuk menggunakan akaun HR yang telah didaftarkan. Setelah berjaya log masuk, klik pada paparan payroll dan klik pada paparan task. Di sini, sistem akan appearkan payroll status in approve. Anda hanya perlu klik tarikh tersebut dan klik button complete and send everyone paste it. Sistem akan automatik hantar paste it ke ruangan My Record Staff dan status payroll akan berubah menjadi close. Itu sahaja untuk tutorial kali ini. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, anda terus berhubung dengan tim kami. Jumpa lagi di sesi tutorial akan datang. Terima kasih.